Hari ini restoran Saloma yang dekat KL, dekat tengah town tu, keluarkan kenyataan nafikan tuduhan ataupun fitnah daripada Papa Gomo ni. Yang mana Papa Gomo ni dakwa sebelum ni bahawa restoran Saloma ni adalah tempat cuci duit haram. Jadi restoran Saloma akan mengambil tindakan saman lah kepada si Papa Gomo ni. Sebab apa? Sebab dia ni mulut jahat sangat. Dia puncanya yang Papa Gomo boleh fitnah restoran Saloma ni. Ada satu convention untuk orang Melayu lah. 153. Yang akan dibuat oleh beberapa lah pemimpin politik dan juga NGO orang Melayu ni. Dengan kata Mahathir pun akan turun. Tapi buat di mana? Di restoran Saloma. Masalahnya restoran Saloma tu adalah antara miliknya adalah Datuk Seri Salim, Sultan Pemurah ni. Yang Papa Gomo duk fitnah dia tiap-tiap hari, duk kata dekat dia macam-macam. Kononnya dia ni supply nasi ayam kunyit. Jadi itu sebablah yang dia bengang ni. Kenapa nak buat dekat situ? Tak boleh ke buat dekat tempat lain? Jadi Sir Azri ni, dia dengan tekad lah. Kalau himpunan convention tu dibuat dekat restoran Saloma, dia takkan pergi. Dan mungkinlah dia akan ajak tim-tim walabot ni akan boykot lah convention Melayu tu. Jadi geng-geng dia jugalah yang duk bising, antaranya Ustaz Sofian, lagi seorang siapa, WSI. Adalah geng-geng yang lain ni bising dekat Papa Gomo ni. Sebab apa kau nak boykot pula? Sebab apa kau tak nak datang? Kau tak nak support. Sedangkan ni himpunan orang Melayu. Ni bukan lebih kepada politik pun, NGO orang Melayu yang turun. Jadi bergaduh dekat situ geng. Dan aku pelik lah dengan Papa Gomo ni. Dia sembang bukan main lagi. Kata nak satukan Melayu, nak memperjuangkan Melayu. Tapi bila satu convention untuk orang Melayu, tiba-tiba dia nak boykot pula. Itu sebablah Papa Gomo ni dia bawa cerita fitnah ni pasal restoran Saloma ni sebab milik Datuk Salim kan. Aku pelik lah dengan Gomo ni. Kau sembang kau pejuang Melayu. Nak satukan Melayu, nak angkat orang Melayu. Tiba-tiba hari ni kau boleh pula nak jatuhkan periuk nasi orang Melayu, nak jatuhkan orang Melayu sendiri. Ini aku tak faham kau Gomo.